Hukum isyak rokok sambil buai hajat. Dua kali makruh. Makruh isyak, makruh buai hajat sambil makan. Sambil isyak rokok, tu makruh dah. Isyak ketika buai hajat pula, makruh dua kali makruh. Lagu tu. Sebab apa? Bercampur dengan asak lain. Asak hukmu isyak dah, asak lain punya isyak juga. Oh tu jadi kelabu asak sikit pala. Ya, rasak.